won't take them long to restore. Ah, ni lah aku dengan kau kan robot tu kan. Ah. Robot mata tu. Sial sikit tu. Robot mata kecil. Ah, tapi tak apa, tak apa susah sangat. Eh, jap, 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 jap. Kita tengok apa barang jap sebelum pergi. Ah, nak cakap banyak kau terus. Jurnal hand cannon. Ini part-part yang buat game ni best. Ada Sparrow. Eh, tapi kau perasan tak? Dia punya stage dia macam ni kan, ada ramp. Ada stage dia. Aku rasa kan nanti misi dia orang buat ada racing ah. Tu macam event. Follow. Ah, yang ni yang selalu kita tak sempat. Ah, iyalah. Ah, tu dia. Mana dia ni event ni? Oh, ada, ada, ada. Eh, bukan. Okay. Oh, ada. Lepas dah jump seat. Tentang lah. Apa? Ya, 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 ya. Tiga ship. Satu pergi. Ah, tu dia satu. Depan muka, depan muka. Depan, depan protest stop. Sampai depan-depan ni. Betul-betul depan-depan ni. Ah, ya. Yeah. On top enemy, ya. Allah, susah ni. Ya, ya. Pick it out. Enemy on top. Well, okay. I guess this is important too. Fallen skip, incoming. Yeah, good. Ready, motorcycle. Stop. Kenapa? Here. Somebody random, revive me, or you revive me, is it? No, somebody. Oh, shh. Yeah, somebody random. Sini. Kalau ada banyak yang warna kuning, harap aku punya special siap. Okay, well done. Alright. Aku paling satu bom aja tadi. Just now when they spawn, I paling satu bom. I wipe out 5 people. It's a learn from mistake. Hey, just now event finish, we dapat 3 star, right? Yeah. Yep. Okay, Chun. Nanti pergi dekat office, buat pergi dekat tower lah. Ada 3 star punya daily gift. Oh, enemy in front. Wait. Semalam aku dengan Gaddafi main itu hari lah. Satu budak ni level 4 je, dia bunuh semua sekali kan. Si Gaddafi main pergi kat depan dia, boleh bawa benda lah tu. Dia tengok Gaddafi dia macam.
Shut off dengan budak tu. Shut off dengan budak tu. Aku dengan Gaddafi tengah tengok budak tu bunuh-bunuh semua sekali. Budak-budak tu, budak tu pun macam show off lah. Kita orang macam on time lah, lepak tengok budak. Sekali lepas tu dia berdiri depan aku, dia tembak-tembak aku. Lepas tu aku show off, dia tu belah dia. Ya, ada goal, ada goal, ada goal. Ada goal? Ya, tapi tak ada benda. Ah, penting. So, we need to go lah. Go down there. Eh, tapi kan... Bawah-bawah. Apa? Shit, bawah-bawah. Hah? Ni lah. Bukan ni lah. Gua ni. Gua ni. Mentok. Gua kat atas. Sini. Buatlah. Captain. Aku punya special dah. Hey, upstairs. Go back to the blue and then go to the left. Ya, aku tak faham ada tengah tinggal ni. Baru bapa lari takut. Dia pun dia lari ambil masa. Hey, ada loot. Mana? Eh, ada loot sini. Oh. Jump down. Jump down here. Yes, get it blue. Ada lagi. Jangan ganggu kita orang tengah buat perhitungan dengan kau punya bos. Ada? Ada lagi bawah ni. Oh, okey dah. Ada lagi bawah. Drag. Okay, clear. Okay lah, turun lah. Ada ni, cave. Aku suka game ni sebab dia timbulkan balik rasa macam cuak ni. Dia kira. Adrenaline rush dia ada lah sikit. Max, what are they doing in here? Kejap nak upgrade apa je. Okay. Ni aku tak pernah main lagi dah. Ni lain lah, ni kamu lower mata kan. Betul. Sebab hari tu kita masuk ke mata. Yang ni. Ni mata besar ni yang kita lawan dari toy. Tak, yang ni anak dia ni. Oh. Atas tu. Sniper tu atas. Oh, Robin.
Captain, kat atas. Oh, goblin. Okey, mati. Okay, vamos, vamos. Uy, shit. Eh, game ni fully utilize unit ni kalau aku kadang-kadang kalau main Battlefield jarang aku nak guna unit. Yang ni memang setiap masa aku nak pakai unit. Itulah. Eh, loot. Eh, jauh lah. Macam mana nak pergi lah? Belum nampak lah. Wait. Eh, yeah, come to me, come to me. Naik sini, Zal. On the other side. Naik sini, dekat ujung pole ni. Yang pole berlampu ni. Lompat sana. Oh, okay. Ha, pole lampu ni. Naik sana, jalan here lah. Look at me, hey. Jalan from here. Oh, okay. Saya dah dipul lampu ni. Syuk. Tak boleh ya? Kat situ boleh. Tapi kat situ kena lompat. Kena lompat tu dia. Dah dipul lampu ni. Lompat. Allah. Ya, aku dah lompat lagi kali. Berapa kali yang lompat? Sial. Sangkut. Wah. Gol. Kau dah ambil. Heavy ammo. Gantlah dah. Alah, tadi pun aku baru dapat gantlet. Tapi gantlet ni level 7. Ah, it's mental. Walaupun biru. Tapi dia tengah buat benda. Okay, duduk dulu. Style sikit. You dapat your ini already or not? Your this one. Focus burn. Dapat already. Focus burn. What's that? For your boost ah, for your glide boost. Focus burst. Your focus. Focus burn. Belum lagi. Dapat little bit more. Already. Little bit more. That one power tau. Tapi susah sikit. Bukan susah nak control. It gives you boost for your first ini. Let's say example lah. You look at me Okay. When you jump right, it gives you boost. That's why I can jump from here actually. To the place where the Okay. Your boost faster. Alright. The first boost, dia macam rocket. Okay. Kau dah pergi mana ni? Tak, tak lebih.
masa dia ni. Aku ingat dia pergi, dia kena masak ni. Lagi dia mati. Tak boleh. You cannot push down. You can. Rafi. Woi, woi. Dah bangun dah. Dah bangun dah. Gimana tu? Keluar? Aku buka kedai ni. Fallen are already fighting off Vex. They'll be ready. The Archon Priest will be well protected. Ni kau sebenarnya nampak ni. Ni rusak sikit. Rosok sekarang kapal ni. Dia orang lagi bergaduh sama sendiri. Vex dengan Vex dengan dengan Fallen. Jom tengok, jom tengok. Ambil video tengok. Hobgoblin banyak. Tapi memang best lah. When you know in Halo also, pun sama juga. Diorang gaduh-gaduh macam ni antara Covenant dengan Covenant dengan Brood and all that. Kita jadi parasit kan, bunuh dia orang sini. Shit. Aku tak suka kalau macam movie ke macam macam Attack of the Clone apa semua Star Wars ke kan. Aku tak suka kalau perlawanan between yang macam alien lawan dengan robot. Sebab kau bunuh robot macam sia-sia tu. Kau bunuh benda yang tak menyawa. Dahlah susah lepas tu dia orang hebat. High tech semua kan. Hilang. Captain boleh teleport. Ya, boleh teleport. Ya. Captain boleh teleport. Habis lah emang. Masa aku. Okay. Sama lah. Oh, orang pun dah datang sini. We'll need to get through. I'll check it out. Aduh, dah siap habis. Sekejap. Wih, tak ada ammo lah. Apaan. Eh, clear dah? Dah. Buat ammo lah. Atas ni tak ada apa lah. Tunggu, kif lah, tunggu, kif. Oh, kita nak masuk ke dalam kapal terbang ni tau. Breach the hatch. Okay, deploying ghost. Okay, sambil charge. Banyak yang datang ni. Just give me some time. Banyak yang ambush tu. Oh, datang. Eh, ni. Dah. Oh, wave. Ini wave ni. Alamak. Ya.
Tanya lah situ. Aku terjun dah tadi. Aku dah guna super power pasal aku, aku serang yang yang ada shield. Ui, apa sekejap boleh boleh boleh. Harap kan, aku harap lepas orang buat DLC tu, dia ada macam strike untuk 6% more than 3 lah. Itu tak boleh deploy. At least 5 lah. Ni macam ataupun 4 lah, 2 orang boleh flank, 2 orang boleh flank. Ya, ni cuma 3-3. Aku rasa dia nak test dulu lah. Kalau buat 4-5 best tu. Goblin ni besar juga. Eh, bukan Goblin. Apa nama? Oh, Goblin. Datang, datang. Eh, tembak perut dia. Tembak perut dia tau. Tembak kepala dia. Dia boleh hidup kan? Semua tembak pun. Haa, yang tu. Aku sini nak tu. Mama, mama, one more second. Okay, responding. Hold on. Responding. Sini.
tiempo. Tenang lah si, kan? Itulah dia. Pandai dia ambil mood. Wah. Eh, sebelah sana dah pergi belum? Tak payah. Tak payahlah. Kau nak ambil loot je? Eh, jap eh, jap eh. Jap. Ah, tengok apa barang tu bunyi ketuk pintu. Anak dia. Beri silam, beri silam. Jap. Lepak lah. Ya, lepak lah. Kan aku dah tutup dah depan. Masih kira orang datang. Alright. Set your upgrade. Eh, why my armor got upgrade defense? Glimmer is okay, Hadronic Essence okay, but then cannot update. Check dia punya apa? Oh, kena upgrade yang yeah, previous punya. I have to upgrade one by one. Ah, betul betul. Masalahnya yang tengah tu kena ada wire apa semua tu kan. Wire. Sebab ada barang dia orang kena guna material. Tak ada, material ada. Cuma I tak except yang previousnya carry more pulse rifle ammo. Sebab I tak pakai pun pulse rifle. Kena accept dulu. Buang glimmer. Alright. Alright. Picking up fallen comms. They're restoring the Archon Priest. We better move. Oh, pipe. Mind if we take their pikes? Oh, ada ni. Grafi. No, they don't. Eh? Gana? Kari. Ini sebelah. They don't mind. Eh, sekejap, aku tukar aku punya controller Okay. Aku baru tukar tadi, ada lagi. Oh, petang. Sekejap. Wait. Grafi on your left. Goblin. Eh, kalau kita naik vehicle, kita ambil barang-barang tak dapat kan? Tolong. Sekarang dapat lah. Ah, boleh. Dulu tak boleh kan? Masa besar tak boleh. Ada ni. Tak ada. Aku ni pantang tengok lubang. Bahaya, babe.
bawah. Oh, tu depan tu. Oi, ada mata lah. Oh, hydra, hydra. Oh, shit. Ah, immune lah. Immune, immune. The shield. Shit. Shit. Wait. Ready? Betul. On your right, Nero. On your right, on top. Goblin. Hello, jump. Ya, ya lah. Oh. Yang bikin macam ni. Ini ada lawan ni. Boleh dah hati-hati dengan mati. Ni? Tak boleh lah? Ya? Tak boleh. Shit. Bila dah hati-hati mati tu, dia punya sound semua macam macam dekat dalam telinga kan, pandai. Yang ni bos dia Angel. Please, Archer Angel. Please. Yang ni siap gila. A cell from the Prison of Elders. The Archon Priest is still inside. Tu dalam yang drone tu. Follow captain. Tu dalam yang drone besar tu, dia tak duduk tu. Untuk keluar dari seko. Mana? Dia duduk mana? Tu, dia sebelah kiri tu. Benda tu terbuka, dia duduk dalam tu, yang Archon Priest tu. Dalam walker tu, yang sebelah kiri Zal. Datang lagi, in front of me. Okay, nampak. I follow me. Hey! Shit! Oh? Oh, banyak ni. Dulu aku ambil lah. Aku betul tu. Atas ada sniper tu. Ravi, atas tu. Shit. Okay, baru jumpa bulan. Sniper nampak. Sniper gandung. Ada lagi. Aku rasa aku nak turun guna tu lah. Tak ada lah, menyesal je.
Sekarang dong. Makan belum? Yes, sir. Kejik dengan. You sure this is a good idea? Okay, please go. Okay, dia buka. Dia buka. Buka tu. Dia curak dia lapar. Dia kena lapar buka. Kejik. Selamat pagi. Oh. Kita ambil betul. Oh, ini. Dia masih imun. Dia masih tak imun. Tak imun lah. Alright. Mata. Oh. Hey. Yeah,
Okay, revive, revive sini, sir. 10 seconds, 10 seconds. Thank you, thank you, thank you. Let them know the Archon priest is dead. One more fallen Archon gone to dust. Good. But if the today we celebrate. Tu lah. Eh, Gaddafi, kau dah masuk 21 dah.